Allah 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 Saya lihat brother Fridaus sini memang pakar arif dalam perbandingan agama apa, -apa semua tu. Agak-agaknya tema ni dikaitkan dengan mereka yang belum Islam dan kalau boleh dikaitkan bagaimana kita muslim sepatutnya dapat belajar ambil iktibar supaya tidak seperti mereka. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Kapten Hafiz Firdaus, kepada sahabat saya Aiman Bana dan juga kepada semua sahabat-sahabat tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dan juga menonton secara live. Jadi sebelum saya menjawab soalan yang dilontarkan oleh Kapten, saya nak salam sampaikan salam daripada Datuk Dr. Sheikh Husseini kepada semua sahabat kerana sebentar tadi baru dia menghubungi saya. Jadi dia minta saya sampaikan salam kepada semua insya-Allah. Okey, baik kepada topik dan juga soalan yang dilontarkan berkaitan dengan tema perkampungan sunnah pada kali ini iaitu mengangkat kebijaksanaan dan meruntuhkan kedangkalan apa kaitan ya dengan dari sudut belum muslim non muslim dan juga kita sebagai umat Islam mungkin soalan ini dirangka oleh kapten Hafiz kerana mungkin di kalangan saya tak silap saya di kalangan panelis saya lah satu-satunya pekas kape lah. ada tak siapa yang pekas kape di antara panelis? Tak ada kan? Saya seorang je kan pekas, pekas kape kan? Ada siapa di sini yang pekas kape tak? Ada pekas oh, dia. kape. Oh kita geng. Okay. kita ke mana-mana kita kena cari gang dulu. kita bukan mencari bangsa, kita mencari gang pekas kape. Sebab benda ini dia akan resonate. Dia akan ada kaitan yang di mana bila kita imbas kembali bagaimana Islam itu sendiri mengajar kita dan perjalanan yang pernah kita lalui dan saya percaya di kalangan yang menonton yang ada di hadapan ni juga barangkali pernah dalam hidup dia mengalami masalah-masalah ini cabaran-cabaran ini sebenarnya banyak tetapi sebab kita ada keterbatasan waktu jadi saya nak kongsikan lebih kurang dalam tujuh. Kalau ada masa saya akan kongsikan lebih. Ada tujuh apa yang saya sebut sebagai perangkap minda. Perangkap minda. Dari sudut kita kata yang memerangkap seorang manusia itu berfikiran secara rasional untuk menjadikan dia critical thinking. Sebab ramai orang dia nak kata kita pernah kena critical thinking. Berfikiran critical. Tetapi acap kalinya, dalam keputusan yang dia buat tak kritik ke mana, tak kritik ke mana. Saya bagi satu untuk muka dimah. belum masuk ke pertama, tetapi ini untuk membuktikan kepada kita bagaimana perangkap minda itu sebenarnya menjerumus majoriti manusia. Saya perlukan penglibatan sahabat-sahabat semua. Bila saya tanya soalan ini, simple saja. Pernah dengar tak orang kata? berfikir di luar kotak think outside of the box. Semua benar. Alhamdulillah. Bila disebut tentang think outside of the box, apa yang ada dalam minda kita? Kita akan fikir kita kena berfikir secara kreatif. Betul? Kita kena think outside of the box. Sebab itulah dipanggil sebagai think outside of the box. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, tak salah untuk berfikir secara kreatif. Tetapi the next step yang sepatutnya dilakukan, ini yang saya sebut sebagai perangkap minda, majoriti. Apa dia? Bila ada orang kata dengan kita, berfikir di luar kotak, soalan pertama bukan fikir tentang secara kreatif. Soalan pertama yang perlu kita tanya kepada orang yang suruh kita berfikir di luar kotak adalah, siapa letak kotak tu? Who put the box? Cuba tanya mak kita, mak, masa mak lahirkan saya tu dia macam tiktok delivery, ya, tiktok shop ya. ada bundle ke, ada kotak ke mak kita kata astagfirullahalazim, mana ada kotak kalau tak ada kotak siapa letak kotak kenapa ada kotak, dan kenapa kena fikir di luar kotak itu yang saya kata sebagai perangkap minda, sebab apa kita pak turut je orang kata, wish sounds good macam best lah. Nampak pandai speaking sikit lah. Think outside of the box. What box? How big is the box? Pernah tak kita tanya? Kita tak pernah tanya. Sebab orang lain cakap, kita pun okey lah. Mungkin di kalangan di depan ni pun, ada yang dah 60, 70, 80 tahun, dah dengar benda ini dan dah ulang selama 70, 80 tahun. Tapi tak pernah mempertikaikan siapa letak kotak. Kenapa kotak ada kat situ? Sebab kita tidak dilahirkan dengan kotak. Sebab itu sewaktu kita budak lagi ataupun masa sebelum kita sampai akhir balik, imajinasi, hayalan kita macam-macam. Kita nak terbang lah, kita nak buat itulah, kita tak buat ialah. Sebab apa? Tak ada siapa yang bagi tahu kita ada kotak. Sehingga mak bapak kata, dah realistik sikit. Kita ni orang kampung. Nak cita-cita besar sangat buat apa? Kotak datang. Perangkap minda. Jadi kita mulakan dengan tujuh. Tujuh perangkap minda. Pertama, dia juga dikenali sebagai bias ataupun falasi dalam cara kita berfikir. Pertama adalah kita panggil sebagai status quo. Status quo bias. Apa contoh status quo bias? Sebab semua ni kita boleh kupas secara panjang tapi saya bagi satu contoh. Status quo panjang adalah contohlah kita kat Malaysia ni ada apa? Melayu. Cina, India. Bila sebut Melayu, agamanya Islam. Bila sebut India, agamanya Hindu. Bila sebut Cina, Buddha. Bila sebut orang Islam, meninggal dunia. Bila sebut orang India, mati. Bila sebut Cina, tolong kuat sikit. Guna logat utara. Mampu eh. But, maka kadang kala sebab itu kita ada orang kata saya Cina maka saya kena mati sebagai budis mengekalkan status quo tapi sebenarnya mengekalkan status quo itu sendiri dia juga ada paradoks iaitu percanggahan contoh ada tak siapa di antara kita kita ni lahir miskin. Kita kena kekalkan status gua miskin. Tak ada kan? Tapi bila bab beragama, kekalkan status gua. Dari mana datang? Maksudnya kita ada prinsip tetapi prinsip itu tidak konsisten. Pertama. Yang kedua adalah authority bias. Authority bias iaitu kepada pihak yang berkuasa. Pihak yang kononnya saya sebut Kononnya Nampak ada kuasa Nampak seperti berkuasa Not necessary dia berkuasa Saya bagi contoh Kalau mu'alaf-mu'alaf -mu ni mungkin Boleh faham bila kita masuk, bila mu'alaf ni masuk Islam, dia pergi ke jabatan agama, orang pertama dia jumpa adalah Pak Gad. Dengan receptionist Pakai kopiah, pakai songkok. Hatta cleaner pun pakai tudung, pakai songkok. Pakai kopiah. Kita panggil mereka apa? Kita tak panggil encik, kita panggil ustaz. Janji pakai kopiah, pakai songkok, itu ustaz. Mudahnya kita mengustazkan seseorang. Sebab tu saya suka, saya dan saya suka kepada penerangan forum sebentar tadi, iaitu jangan memurahkan labelan ustaz, ustazah kepada orang. Saya tak suka dipanggil ustaz sebab saya bukan ustaz. Saya bro, biarlah orang yang dah belajar bertahun-tahun, 10 tahun dan sebagainya, mereka itu layak dipanggil ustaz. Jangan mudah hanya kerana orang tu berjanggut, dia berkopiah, dia berpenampilan islamik, dia bercakap, Anna, entah, Masya Allah. Maka kita ustazkan dia. Wahal mungkin itu je bahasa Arab yang dia tahu. <laughs> Authority bias tu adalah, eh, dia ustaz, dia masuk TV, takkan tak betul. Adakah yang masuk TV itu semua betul? Tak juga. Jadi, authority bias tu kita tak boleh mempajakkan otak kita itu hanya kerana orang itu nampak berautoriti. Sebab kalau kita kata dalam agama Islam, sebagaimana kata Datuk Dr. Mahzal semalam, dalam kuliah maghrib dia, kita hadirnya di perkampungan sunnah ataupun selepas berakhirnya perkampungan sunnah, tujuan hidup kita adalah bukan membesarkan perkampungan sunnah. Bukan membesarkan tema. Bukan membesarkan mana-mana toko. Pergerakan nama dan label. Yang kita nak besarkan adalah membesarkan Allah Subhanahu SWT. Maka fokus kepada objektif itu. Dia authority. Dia nampak ada authority. Tetapi tak semua orang yang nampak otoriti authority itu adalah ada authority. Dan barangkali kita kena faham. Dia juga ada biases dia dia juga ada kecenderungan dia. Apa salahnya kita bertanya? Saya bagi satu contoh yang terjadi sebentar tadi. Saya lalu di uh, reruai Ustaz Syihabuddin. Waktu itu ada seorang mu'alaf bercakap dengan dia tentang isu uh, alat memasak yang perlu disertu dan sebagainya. Dia kata dia frust di Sarawak kena letak banyak uh, satu set untuk muslim satu set non muslim dan sebagainya dan kadar Allah saya lalu dia tanya saya saya kata betul kita sebagai orang yang belajar sedikit kita tahu ada pendapat tu wajib kena sertu pendapat Imam Syafi'i rahimahullah tapi saya kata kan kita cakap tentang mazhab Syafi'i Imam Nawawi pun dalam mazhab syafi'i. Kan dalam syarah sahih muslim dia, pendapat Imam Nawawi itu sendiri adalah 180 darjah berbeza dengan Imam syafi'i. Dalam konteks dakwah, dalam konteks kesesuaian, kenapa tak guna pendapat Imam syafi'i, uh, Imam Nawawi? Kan itu lebih memudahkan. Kenapa tak digunakan? Sebab apa? Kita ada authority bias dan juga Orang yang diberikan amanah untuk menyampaikan ilmu, dia perlu jujur dan amanah. Sebab apa? Kadang-kadang kita hanya ajar satu je. Kita tak nak orang tahu banyak-banyak. Sebab apa? Bila orang tahu banyak-banyak, how am I going to control you? I cannot control you. Jadi cara mudah nak mengawal seseorang ataupun sekumpulan manusia adalah memegang mereka semua dengan satu cara berfikir itu saja. Satu pendapat itu saja. Apa-apa datang kepada saya. Jangan pergi tempat lain. Itu authority bias. Sebab itu kalau kita kata dalam saya berdakwah ada je orang kata oh the pastor have say so the monk have say so the priest has say so so kita kata how do you know what they say is true susah sangat ke nak tanya soalan ni kan kita baca dalam Quran kan surah al-anbiya surah 21 ayat ke-7 fasalu al-zikri in kuntum la ta'lamun soalan saya simple Allah kata tanyalah orang yang tahu kalau kamu tak tahu? Soalan saya simple. Saya suka mengajak kita berfikir. Macam mana kita tahu orang tu tahu? Sebab Allah kata, tanya orang yang tahu kalau kamu tahu. Apa yang dia tahu, betul ke sesuai dengan apa yang kamu mahu? Kalau kamu nak cakap tanya dia tentang sakit gigi, kamu tanya mekanik. Janji dia tahu, janji dia boleh beribadah, beribadah, cakap sikit perkataan teknikal. Kita kata, wah, walaupun awak mekanik, tapi awak doktor. Tak. Itu yang kedua, authority bias. Yang ketiga adalah in-group bias. Semua orang ikut, semua orang buat. Takkan, tak betul. Macam biasa dengar. <laughs> Soalannya adalah, kalaulah kita kata, soalan ni saya biasa terima. Dia kata, a lot of people believe in it. It must be true. Saya kata, in case, in the future, pada masa depan, majoriti manusia percaya bahawa merogol dan membunuh, okay, sumbang maram, itu adalah okay. Majoriti, in group, everyone say, most of them say, okay. You okay tak? Dia kata, tak. Then you see, you punya prinsip tak consistent. Okay? Okay? Sebab masa eh, so saya kena pergi laju lagi ada empat. Yang keempat adalah ambiguity effect. Apa itu ambiguity effect? Ambiguity ni adalah kekaburan, ketidakjelasan. Tak jelas, ambiguous. Apa dia? Manusia ni, dia kadang-kadang dia lebih suka berada dalam kekaburan daripada dia berada dalam kejelasan. Sebab apa? Bila kekaburan, Aku tak perlu berusaha untuk berubah dan bertanya dan berfikir. Tetapi bila dalam kejelasan, saya kena bertanya, saya kena berfikir jawapan yang diberi. Sebab tu tuan-tuan perempuan, penat tak bila kita kena berfikir? Penat. Tapi sebenarnya, saya nak umpamakan, berfikir itu seperti prosesor dalam komputer. Komputer, bila kita pakai banyak browser, banyak benda, contoh kita nak edit video dan sebagainya, prosesor kena lebih laju dan dia akan panas, kena ada kipas. Tapi maksudnya, bila prosesor tu panas dan laju, dia sedang berfungsi. Tak kala kita hadir kuliah, tuan-tuan dan puan-puan, kita hanya banyak, kita kata senaman muka kerana banyak gelap, kita tak banyak senaman di sini dan selepas habis satu kuliah, baliknya kita tak sakit kepala. Maksudnya tak banyak benda kita belajar. Macam kalau orang pergi gym, dia akan rasa sakit badan. Sebab apa? Sakit badan itulah baru dikira dia dah workout. Kalau kita hadir kuliah, kepala tak sakit, tak dijadikan kita berfikir sebenarnya kita tak banyak belajar itu yang keempat. Yang kelima, apa yang dipanggil sebagai sunk cost bias. S U N K cost. Cost bias. Sebab apa? Ramai orang saya bagi contoh dalam dunia. Dunia nyata adalah ramai orang dia dah buat bisnes, dia rugi duit. Tetapi dia tak nak tutup bisnes sebab apa? Kita dah buat bisnes ni lama, dah labur beratus ribu, takkan nak tutup sekarang. Rugilah nak bawa kepada agama adalah kita dah beramal lama, takkan nak berubah. Kalau nak berubah, takkan kita salah selama ini. Malulah kita. Kita kena terus buat. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kedegilan ada yang bagus, ada yang tak bagus. Kalau prinsipnya salah, maka kesimpulannya akan jadi salah. Jadi kita tak boleh ada satu sangkos bias di mana sebab aku dah buat lama. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, satu lagi soalan. Pernah dengar tak orang kata, saya nak tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sambung ya, bagi jawapan. Ya. Practice make Anda telah membuktikan itu adalah salah. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, kalau setiap hari kita practice benda yang salah, how can you be perfect? So you are practicing, you are perfectly wrong. Perfect. Nampak tak? Kita ni patut turut je. Sebab orang dah kata, awak ni tahu tak kenapa awak tak tak dapat capai? Sebab awak tak praktis betul-betul. You see, practice make perfect. Kalau bayangkan, setiap hari kita praktis benda yang salah, macam mana yang jadi perfect? Practice don't make you perfect. Practice create habit. Tabiat. Kalau selama ni kita solat tu, cara salah, Adakah kita nak kata, selama ini aku dah solat 30 tahun, practice make perfect. It cannot be perfect. Captain bawa flight. Kalau diikut route yang salah, eh, aku belajar practice make perfect. Tak apa, tak apa. Aku kena ikut lalu yang sama, walaupun kali pertama dia ikut laluan tu, tak pernah sampai destinasi. Tak apa. 100 kali insya Allah sampai destinasi. Tak jalan. Okay? Itu sang, itu adalah sang kos bayasi. Keenam, confirmation bias ataupun dalam satu lagi term dipanggil sebagai availability bias. Apa itu confirmation bias? Senang nak bagi kita faham, bila kita pergi ke carian Google nak beli kereta, kita cari apa? Kita akan cari MPV apakah yang di bawah 10000 yang terbaik. <laughs> Datang perkampungan sunnah. Berapa ramai di sini yang google mak, tempat makan malam tersedap di place. Sebab apa? You tak cari kedal. You tak cari kedal sebab you tahu you dah ada bias, you berada di sini, you nak cari sesuatu di sini. Jadi sama juga bila kita ada confirmation bias, kita akan hanya mencari informasi yang sesuai dengan jiwa, dengan kepercayaan saya sehingga kita tak berani nak mencabar kepercayaan kita. Dan itu tidak akan membantu kita membina pemikiran yang kritis. It's never gonna be. It's never gonna be. So jangan ada confirmation bias. Dan yang terakhir dipanggil sebagai Dunning-Kruger effect. Dunning-Kruger effect ni D U N N I G K R U G E R. Dunning-Kruger effect ni adalah kalau dalam hadis tu dia dipanggil sebagai a uh, ruwibidoh. Tahu ruwibidoh orang yang tak tahu tapi dia rasa dia tahu. Daning Kruger. Tonton perempuan. Kita rasa kita cukup, kita rasa bukan kita saja, Saya cakap secara umum dalam sudut dakwanya. Bila kita tanya how do you know? Saya bagi satu contoh ya. Eh. Dalam satu program straight dakwah di Bukit Bintang, datang seorang saintis. Saya tak tahu dia saintis. Lepas tu, dia kata dia saintis. Dia dari Republic Czech. Saintis. Dia bagi statement ni. Dia kata, orang yang percaya kepada agama ni adalah kerana propaganda dan indoktrinasi. Setuju tak? Majoriti kita akan kata tak setuju. Jawapan saya, saya kata saya setuju. Saya kata saya setuju. Tapi saya tak habis. Saya kata saya setuju. Orang yang beragama adalah hasil indoktrinasi dan propaganda. Saya setuju. Tapi saya kata, but wait. The same thing can be said about you. Being an atheist. Dia atheist, tak percaya pada Tuhan. Saya kata the same thing about you. Awak tak dilahirkan terus-terus jadi atheist. Awak juga menjadi atheist kerana indoktrinasi yang berterusan dan juga propaganda yang berterusan daripada orang atheist sehingga awak memilih jadi atheist. So both side is also indoctrination. So the problem is adalah how do you know what you know is true? Soalan simple tak? Dan soalan itu menjadikan okay. I never talk about that. Orang yang sama dia kata tentang evolution, evolution theory. Saya kata dengan dia saya tak mau pergi kepada semua benda-benda teknikal saya pergi kepada the most important. Apa dia? iaitu saya kata semua yang wujud ikut evolution theory dia adalah bermula dengan first single cell saya kata saya tak mau argue kepada mana perginya beruk kera semua ni saya tak mau argue soalan saya kepada dia ok siapa yang cipta the first single cell dia biologis tau dia ingat dia tahu tapi bila kita tanya soalan yang menjadikan dia keluar daripada bias dia dia I never thought about that. Good question. Walaupun good question, dia tak pernah bagi saya jawapan yang bagus. Dan dia tak jawab pun. Tetapi itu memadai untuk menjadikan dia berfikir. Itu tujuh. Saya kata ada banyak. Tapi keterbatasan waktu, saya serahkan kembali kepada Kapten Hafiz. Okay, Alhamdulillah.